ikut darah. You ada darah tak darah? You ni ada darah tak darah? You ni ada darah tak ada darah? Hey. Darah bukan darah. Mama umur apa? Mama 33. Tambah 19. Oh. Masih stigma. Muka stigma. Muka stigma dah. Aku mama. Mama. Muka cik B tu. Mana kata tahu stigma cik B ni. Stigma. Mama, dah kau dah buat. Okey, saya nak tanya sekarang ni. Siapa kalau makan dekat bibir dia tu jadi? Bibir dia jadi pucat. Saya dah makan, dah hirup, dah seduk bibir tu tak akan maintain saja kakak. Siapa ada bibir yang merekah? Bibir hitam, bibir apa nama orang panggil siap? Lebam. Ada tak yang biasa bibir hitam, bibir lebih banyak kacak, kacak. Memang malas saya paksa tengok dia makan. Saya dia makan. Paksa makan sepaksa. Ha, bibir dia punya cahaya. Ha. Ha. Bibir kacak pun kena paksa saya pakai. Jadi pink kacak punya bibir. Bibir merekoh. Bibir hitam. Bibir lebih. Ada? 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 Siapa? Dia orang? Oh, dia bibir kering. Merekoh. Hitam atas dia sore. Oh, alo. Atas dia sore. Hitam kering bibir merekoh. Tengok! Kakak! Oh, kejut mama dah! Pedak? Pedak. Pedak. Pedak nampak beza tak? Lepas tu, macam, bila you pedak macam ni, kalau you nak ambil semayang pun tak ada masalah dia sebab dia dah masuk dalam kulit. Masuk dalam kulit. Lepas tu, kakak, dia ikut dah pink. Kakak dah apa nak muka pink? Dia ikut sangat, Ma. Mama gerau macam. Gerau. Sigma. Tu Mama apa tu? Sigma. Apa tu bukan sigma itu, Mama yang sick. Terima kasih kerana menonton channel Pendaki Solo. Sila subscribe, like and share jika ianya memberi manfaat kepada anda semua.